اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن اظلم ممن ذكر بايات ربه ثم اعرض عنها انا من المجرمين منتقمون ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ صدق الله Aliyul العظيم dan tidaklah ada yang lebih zalim daripada orang yang diberi ingat dengan ayat-ayat Tuhannya kemudian ia berpaling daripadanya dan tetap mengingkarinya sesungguhnya kami Allah tetap membalas orang-orang yang berdosa apalagi orang-orang yang zalim. Dan demi sesungguhnya, kami telah memberi kepada Nabi Musa kitab Taurat, sebagaimana kami berikan Al-Quran kepadamu, wahai Muhammad. Maka janganlah engkau ragu-ragu menyambut dan menerimanya. Dan kami jadikan kitab Taurat itu hidayat petunjuk bagi kaum Bani Israel. Dan kami jadikan daripada kalangan mereka beberapa pemimpin yang membimbing, yang membimbing kaum masing-masing kepada hukum agama kami selama mereka bersikap sabar dalam menjalankan tugas itu serta mereka tetap yakin akan ayat-ayat keterangan kami. Maha besar dan maha benar Allah yang maha tinggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa ba'da. Alhamdulillah rakan-rakan penonton, saudara-saudara saya, rakan-rakan saya yang saya hormati dan saya kasih sekalian, kita pertama sekali saya kira kita merafakkan rasa syukur yang tidak terhingga kehadrat Allah Subhanahu wa Alladhi ahyana ba'dama amatana Hidupkan kita Setelah dirasai Dirasakan kepada kita pengalaman kematian dan kepada Allah lah kita akan tetap pulang dan kembali ya dan syukur kehadrat Allah saya kita telah menunaikan solat subuh ya dan alhamdulillah dah yang pulang daripada masjid dan itu semua menunjukkan kita telah dikurniakan satu anugerah nikmat kita hidup sebagai seorang muslim ya kita bernafas sebagai seorang muslim tunduk dan patuh kepada Tuhan yang mencipta sekalian alam ini. Dan kita bersyukur lagi kehadirat Allah, ya, penuh kesyukuran ini, berlapis-lapis kesyukuran ini kerana saat ini kita sedang duduk dalam sebuah halaqah ya, dalam rancangan Tanyalah Ustaz ini dan satu persoalan yang kita fokuskan sebagai lanjutan daripada apa yang kita telah bincangkan semenjak daripada hari semalam perkara yang berkenaan dengan kesabaran ya meneroka kesabaran sebagai satu perkara yang saya kira ya saya ada kaitan tentangnya dan semua rakan-rakan juga ada kaitan tentangnya dan pada saat ini pun ya pada detik dan ketika ini pun ya ada di kalangan uh, rakan kita sahabat kita dan mungkin kita sendiri yang ditimpa dengan beberapa kesusahan ya kesakitan penderitaan kerengsaan dan sebab itulah saya kira di awal pagi ini sebagai salah satu amalan yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mari kita doakan rakan-rakan kita ya kita doakan saudara-saudara kita biarlah ya Allah dimudahkan diringankan dilepaskan dan ini sangat baik untuk kita semua sebab kita nak dalam kita membincangkan uh, bab kesabaran bagaimana kita nak meneroka dan kemudian kita jadi orang yang boleh bersabar sepanjang dalam setiap saat dalam kehidupan kita sifat sabar ini merupakan perkara yang menjadi darah daging kita ya darah yang bergerak dalam pembuluh-pembuluh darah kita denyut nadi kita adalah merupakan kesabaran yang tidak pernah putusnya kenapa sebab ya, alhamdulillah saya dapat uh, WhatsApp dapat panggilan dapat juga message yang menyatakan betapa Uh, kita semua adalah orang, manusia yang semua nakkan ketenangan, ya, tetapi tidak ramai yang mendapat ketenangan. Tak ada orang nakkan sakit, tak ada orang nak sengsara, tetapi semua manusia akan diuji dengan pelbagai kesengsaraan itu. Jadi, karena itu, Masya Allah, apapun keadaan, ya, apabila kita berpakaian dengan pakaian ataupun perisai kita adalah sabar, maka kita akan tetap tenang walaupun apa keadaan yang berlaku kepada kita. Maka kerana itu kita lihat ayat yang kita bacakan sebentar tadi merujuk kepada bentuk perbandingan ya perbandingan siapa yang dapat menguasai siapa. Ya, kita dapat menguasai apabila hanya ada sifat sabar dalam diri kita. Jadi kesabaran inilah insyaAllah yang kita akan bincangkan dengan penuh rasa kasih sayang, menjiwai perkara ini dan Alhamdulillah kita telah ada pemanggil sebagai menyumbang untuk sama-sama perbincangan dan halaqah kita ini. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ismail di Pasang Ubuduk. Tuan Ismail, Masya Allah. Masya Allah. Allah. Ustaz. Ya. Apakah adab dan akhlak? jika seseorang itu apabila ia menimpa hujan daripada Allah. Minta pandangan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah. Baik, terima kasih Encik Ismail. Ya. Uh, satu soalan yang sangat baik untuk membuka alur perbincangan kita ini. Uh, apabila kita diuji ya dan Allah semalam dalam ayat yang semalam kita bacakan ayat Allah Allah menyatakan walanabluwannakum bishay'im minal khauf walju'i wa naqsin minal amwal ila akhiril ayah yang Allah Subhanahu wa taala menyatakan kami sangat-sangat ingin menguji kamu ya dan mungkin kita kadang-kadang bila mendengar ayat ini ada sedikit rasa memberontak dalam diri kita ya kenapa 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 kita mesti uji ya kenapa saya why me ya kerana hakikatnya ya, rakan yang saya kasih sekalian ya, cik Ismail yang saya hormati. Karena pertama yang kita kena sedar bahawa di mana kita sedang berada. Kita tidak pernah minta untuk berada di sini, tetapi yang mendatangkan kepada kita yang yang bawa kita sini adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bila Allah bawa kita di sini kita tidak pernah mohon satu borang pun untuk lahir ke atas muka bumi tetapi kita dibawa ke atas muka bumi. Ertinya di luar bidang kuasa kita. Tetapi jenis apa dunia ini, apa jenis tempat yang kita sedang duduk sekarang ni, yang kelihatannya kita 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 pandang keliling, nampak dinding rumah kita, nampak gambar rumah kita, nampak kapet kita mungkin. Tetapi apa sebenarnya dunia ini? Maka Allah telah jadikan dunia ini dengan sifatnya. Apa sifatnya? Sebagai darul bala wal imtihan. Dunia ini memang dicipta sebagai sebuah tempat di mana nak menguji ya, sebagai mungkin kita eh, masih belum dapat lagi nak faham. Ingat kita sebelum sampai ke dunia ini, yang mungkin kita telah terlupa. Tetapi itu adalah hakikat. Lupa bukan perkara yang menyatakan bahawa oh saya tidak pernah berada di situ dan hakikat itu tidak pernah berlaku. Dah. Di mana kita dulu? Kita berada di alam rahim dan di alam rahim itu, masya Allah sempit ya kita tengok bagaimana pergerakan kita bagaimana kita nak bergerak, bergerak di alam rahim. rahim tapi itu kita dahulu dan daripada situ masya-Allah satu tempat yang tempat yang sempit kita tidak berkomunikasi kita tak boleh nak call orang ya kita tidak boleh nak berhubung dengan orang tapi itulah alam kita kerana itu sifat alam itu dan kita terimanya pun masya-Allah walaupun kita duduk selama 9 bulan tapi kita menerimanya dan kemudian kemudian kita keluar dan alam ini masya-Allah memang tempat yang tempat diuji sebab tu bila kita diuji kenapa saya diuji memang ini alamnya saya tak nak diuji. Ya, ada satu alam lagi tempat tak ada di, diuji. Di mana alam tersebut? Bila kita kata apabila kita katakan inna Lillah wa inna ilaihi rajiun, Allah beritahu bahawa alam yang sebenar manusia, tempat yang sebenar manusia yang Allah nak beri dan kekalkannya adalah dalam syurga. Dan di alam syurga tak ada lagi rancangan tanyalah ustaz dan meneroka kesabaran. Ya pagi-pagi di syurga kita buka syurga masya-Allah. Allah macam mana nak sabar dalam syurga ni? Tak ada, tak ada. Sebab alam itu masya-Allah alam al-jazaa. Alam kita menerima ganjaran dan ganjaran itu masya-Allah amat nikmat, amat manis. Jadi sebab tu masya-Allah perkara pertama yang perlu datang dalam kepala kita. Kenapa aku diuji? Memang aku senang berada di tempatnya. Dan tempat ini Masya Allah kita rasa panjang Tapi tak panjang mana berbanding dengan syurga Kata Allah Subhanahu Wa Taala Yang ukuran masanya adalah Tidak terhitung lagi Jadi kerana, kerana itu Masya Allah Perkara ini akan membentuk adab kita ya, Akhlak kita Apabila diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala Tetapi kalau kita tak sedar akan hakikat ini ya, rakan Yang saya kasih sekalian Maka pada ketika itu Kita hilang kesabaran ha, Yang kita katakan Kesabaran hilang Apa itu kesabaran? Keupayaan untuk menampung ujian yang datang kepada kita. Jadi sebab tu kesabaran yang keupayaan untuk menampung kesabaran ini adalah perkara yang amat kita perlukan sebagai bekal untuk kita hidup di atas muka bumi ini. Insya Allah, semoga kita masih ada masa lagi dan jangan ke mana-mana berzikir bertasbih pada pagi ini. Jumpa lagi insya Allah. Alhamdulillah, rakan penonton yang saya hormati dan saya kasih sekalian ya, dalam keadaan tenang, dalam keadaan tasbih. Kita memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sama-sama tenggelam ya, untuk kita membincangkan tentang perkara yang mesti ada ya, untuk kita, yang mesti menjadi perisai kita, bekalan kita, vitamin kita. Ya apabila kita berada di dunia ini ya, sebab dunia ini adalah darul balak wal imtihan ini hakikat ya, sebab itulah semua orang ya, tanya semua orang kalau tak diuji dengan ini dia akan dapat ini kalau tak dapat ini dia akan dapat ini mungkin dia sakit kalau dia tak sakit mungkin paling tidak Masya Allah sekarang mungkin dia sedang sedang menyedut men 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 udara yang penuh dengan jerebu perkara ini merisaukan jadi karena itu kenapa? sebab ini hakikatnya jadi sebab itu apakah perkara yang menjadikan kita tetap tenang ha, itu penting ya. kata kuncinya adalah bagaimana kita tetap tenang walau apa keadaan sekalipun yang mana luaran tidak boleh menyentap ketenangan daripada kita, sebab ini penting apabila seorang manusia itu mati Allah memanggil mereka bukan wahai orang beriman, tak Allah tidak panggil wahai seorang Muslim tidak, Allah tidak juga panggil wahai seorang mutaqin, apa panggilan Allah wahai jiwa yang tenang jadi sebab tu masya-Allah bagaimana saya nak dipanggil dalam keadaan wahai jiwa yang tenang kalau sekarang tak pernah tenang duk marah orang duk menyampah orang duk benci orang kena orang kata kita duk kemudian tak puas hati kerana itu dan ini bagaimana kita nak menerima panggilan wahai jiwa yang tenang daripada Allah Subhanahu Wa Taala masya-Allah ya jadi sebab tu apa dia tak dapat tidak kita tidak ada pilihan melainkan mengambil sabar ini kerana itulah saya sebutkan semalam Allah bagi tahu 90 kali dalam al-Quran sabar Allah sayang orang Sabah Allah bersama dengan orang Sabah. Baik, Alhamdulillah uh, bersama dengan kita juga. Kita ada rakan-rakan uh, yang menghubungi kita melalui Facebook. Tanyalah ustaz uh, at tv9.com.my Dan uh, Rafidah yang mengemukakan persoalan untuk perbincangan dan perkongsian di uh, waktu ini. Assalamualaikum. Apabila Allah timpakan ujian berat. Adakah kalau bersabar kita langsung tidak boleh bersedih? Ya bukankah kita ini manusia biasa ya masya-Allah terima kasih Rafidah yang uh, sekali lagi saya kira membuka perbincangan uh, apabila Allah timpakan ujian berat dan kita manusia biasa adakah tak boleh bersedih ya uh, um, ketenangan yang kita nak dalam hidup ini ya memang ada dalam hati orang ataupun manusia biasa tetapi semakin berat ujian itu maka kita kena sedarkan diri kita kita perlu mempunyai sikap luar biasa. Kita orang biasa, tetapi rupanya kita sedang diuji oleh Allah dan kemudian bila kita tengok dia punya uh, bentuk ujian itu berat sekali. Maka pada ketika itu kita kena sedar diri kita bahawa kita sedang dipilih oleh Allah untuk Allah uji kita, maka kita kena ubah diri kita, kena kita tetap jadi orang biasa tetapi sikap kita berubah menjadi sikap orang luar biasa. Balik pada persoalan sedih, boleh tak boleh kita sedih, ya. Baik. Jawapannya adalah boleh. Boleh kita bersedih ya tetapi kita kena ingat ya kita kena ingat jangan sampai sedih itu digunakan oleh syaitan untuk mendatangkan perkara-perkara yang merosakkan akidah kita melanggar syariat kita membuang akhlak kita kenapa sebab sedih pada keadaannya kalau kita tidak urus dengan baik kita tidak manage kesedihan dia akan menjadi alat tools untuk syaitan rosakkan kita ya sebab tu kita kata eh Rasulullah pun apabila anaknya menangis apabila anaknya meninggal anak bagi ini Rasulullah meninggalkan Rasulullah sedih dan melelehkan air mata. Ya, kita ambil statement tersebut tetapi kita kena ingat manusia yang luar biasa sedih dengan manusia yang tak ada biasa ni sedih mungkin jadi berbeza, ya. Sebagai contoh, ya. Bolehkah saya memutuskan membunuh seseorang? Jawapannya tak boleh. Tetapi bolehkah seorang hakim duduk diputuskan untuk bunuhkan seseorang? Ya, boleh. Nak kita dapati bahawa ceritanya adalah memutuskan membunuh seseorang. Tetapi berbeza pada orangnya. Jadi sebab tu Masya Allah, kalau kita kata, eh Rasulullah juga sedih. Maka dengan sebab itu saya pun boleh bersedih. Kita kena ingat. Sedih Nabi SAW sebagai nak menunjuk bahawa Nabi adalah manusia biasa. Tetapi bagaimana sikapnya? Adakah dengan tu Masya Allah dia meratap, ya, berbulan-bulan lamanya marah Allah SWT? Maka kerana itu, uh, Rafidah yang bertanya di sini, maka kesedihan itu, boleh ada dalam diri kita sebab kita sebagai manusia biasa tapi sedar dan jaga jangan sedih itu menjadi tools ya menjadi alat kepada syaitan untuk serkup kita sehingga akhirnya kita tidak berlepas sedikit pun daripada masalah semalam kita sebut ingat ada syaitan yang namanya sabar takde kerja lain hanya pergi pada orang yang sekarang ini sedang ditimpakan kepadanya masalah. Ya, semoga Masya Allah kita mampu untuk memikul beban ini. Sebab bila kita minta kepada Allah, Ya Allah aku nak syurga. Maka Allah kabulkan dengan Allah beri ujian. Ya Allah ampunkanlah dosaku. Ya Allah malam hari kita berdoa pada Allah SWT. Itu kita minta. Itu murid. Kita minta pada Allah. Maka Allah jadikan dalam bentuk murad maka Allah berikan kepada kita ujian maka dengan ujian itulah termakbul doa kita tadi agar dosa kita diampunkan oleh Allah maka sebab itu bagaimana mungkin kita kata wahai Tuhan Allah dah makbulkan doa kita tadi tapi kita balik protes sedangkan kita yang minta perkara tersebut jadi sebab itu masya-Allah ini perkara yang kita kena ingat sekali lagi adakah kita punya pilihan kita tidak punya pilihan apabila ditimpakan satu ujian maka memilihlah untuk bersifat sabar dan tenang sebab hanya dengan bersifat sabar dan tenang itu menjadikan kita boleh menghadapi ujian itu dengan sebaik yang mungkin ya baik kita ada pemang uh, ada uh, yang menghubungi kita Firdaus. dia kata assalamualaikum waalaikumsalam saya pernah dengar, ya, saya pernah dengar bahawa syukur itu lebih tinggi daripada makamnya, lebih tinggi makamnya daripada sabar. Apabila Allah berikan ujian, syukur kerana ditimpa ujian. Betul ke Ustaz? Ya, masya Allah ya. Jadi rakan penonton yang saya hormati dan saya kasih sekalian, memang apabila kita belajar dan kita melihat dalam ilmu yang menceritakan tentang kejiwaan ya makam yang tertinggi derajat yang tertinggi rasa hati yang tertinggi yang dicapai oleh seseorang adalah apabila ia berupaya untuk mencapai pada tahap syukur sebab tu kalau kita tengok ya rakan penuntun uh, penonton yang saya kasih sekalian ya ulama pun memberikan ya ulama memberikan sabar ini dengan tiga tiga tahap ya tiga, tiga, tiga tempat sabar. Yang pertama adalah sabar dalam taat. Ya, kita duduk depan majlis pengajian ni sabar. Kalau tak sabar, lama dah belah. Ya, kita pergi semayang berjamaah. Sabar. Kalau tak sabar, Masya Allah. Baik semayang kat rumah. Ya, semua benda itu perlukan sabar. Ya, sabar dalam melakukan ketaatan. Dengan sebab sabar, kita taat. Hari ini kita masih duduk. Dengan sebab sabar, kita masih membuka Al-Quran. Baik. Kemudian sabar untuk meninggalkan maksiat ya untuk tinggal maksiat perlu ada kekuatan sabar dalam diri kita. Tidak sabar, maksiat akan kita lakukan. Dan kemudian yang ketiga adalah sabar apabila ditimpakan musibah. Baik. Kita tengok beza di antara kedudukan orang yang makamnya sabar dan orang makamnya syukur. Tadi saya katakan bahawa kita lakukan solat. Kenapa? Sebab saya sabar, sebab saya boleh melakukan ini. Sebab kita tekun dan sabar, ya ada keupayaan untuk menghalang diri kita. Ya? Sebab sabar adalah keupayaan diri untuk berhadapan dengan satu-satu ujian yang datang. Apa ujian? Ujian datang itu adalah perintah daripada Allah. Ya? Maka kemudian kita boleh melakukan perkara tersebut. Maknanya kita melakukan dalam bentuk sabar. Allah sayang orang yang sabar. Tapi kita tengok kepada Nabi SAW. Adakah Nabi melakukan solat? dan masya Allah Nabi saw melakukan solat sampai macam mana hatta terima qadamahu ausaka. Nabi solat sampai bengkak betis dan kaki Nabi saw. Dan ditanya orang kepada Nabi saw. Bukankah engkau dijamin syurga, keampunan dan segala macam? Maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afala akunu abdan syakura?" tidakkah boleh aku ini kata nabi menjadi seorang hamba yang benar-benar bersyukur nampak tak beza dia kita buat ibadah kerana sabar tapi nabi buat ibadah kerana syukur sebab tu syukur lebih tinggi sebab itulah kenapa orang yang sampai terbuka sebab sampai apabila dia berupaya memahami signal ataupun Uh, uh, sesuatu yang Allah nak sampaikan kepada dia apabila Allah uji sebab kita tak nampak signal di sebalik satu perkara sebagai contoh ya kita pergi ke traffic light kita nampak merah kuning hijau oh cantiknya merah Cantik, cantiknya kuning, cantiknya hijau. Adakah itu yang nak disampaikan melalui signal tersebut? Tak. Merah maknanya kena berhenti. Itu faham signal. Tetapi orang yang tak faham signal, oh merah rupanya cantik warna merah. Semalam okey sikit, hari ini kurang sikit merah. Maknanya nak bagi tahu bahawa dia tidak faham signal tersebut. Sebab signal itu memberi maksud yang lain. Jadi sebab itu bila Allah datangkan ujian kepada kita, bagi orang yang Allah bukakan hidayah, ha, sebab itulah Allah bila sebut tentang orang sabar, maka Allah kepilkan ayat petunjuk. Maknanya hanya orang sabar yang akan dapat petunjuk daripada hikmah yang datang disebabkan ujian yang datang kepadanya. Berbanding dengan orang yang cuba bayang, ya, rakan, tuan-tuan yang saya hormati dan saya kasih sekalian. Dia hidup, dia berjalan, dia sesat, tak ada langsung petunjuk. Macam mana saya nak hidup dan atas Bagaimana saya nak melalui supaya saya, saya tidak sesat Kita perlukan kepada kita petunjuk-petunjuk Maka orang yang sampai pada tahap syukur Kenapa? Sebab bila datang ujian Oh datang satu petunjuk Masakan tidak ya Semua yang saya kasih sekalian Kadang-kadang Masya Allah kita terlalai dan terlupa Maka datang sedikit ketukan daripada Allah Subhanahu Wa Taala Nak bagi tahu pada kita dunia ini sekejap saja Yang lebih kekal kenikmatannya adalah dalam syurga nanti Maka ketukan itu memberi kepada kita sakit tetapi Masya Allah, di sebalik kesakitan itu ada petunjuk. Apa petunjuknya? Mengingatkan kita, menyedarkan kita agar kita tidak lalai bahawa kehidupan ini hanya sementara dan dengan sebab itu kita telah memahami. Jadi sebab itu, Encik Fidaus dan semua rakan-rakan penonton yang saya kasih sekalian, kita tahu bahawa orang akan sampai tahap bersyukur kepada Allah apabila dia faham apa maksud di sebalik ujian yang datang kepadanya. Banyak kita dengar kisah, banyak kita dengar cerita ya. Oh, nasib baiklah rupanya aku macam ni, maka dengan sebab itu aku tak kena yang lebih teruk daripada itu. Itu contoh-contoh perkataan yang kita biasa dengar di sekeliling kita untuk memberitahu kepada kita bahawa sebenarnya orang yang ditimpakan kepadanya ujian, maka dia telah mengambil pakaian yang lebih hebat daripada sabar adalah syukur. Tetapi sebagai manusia biasa ingat kita katakan semalam sabar adalah perkara yang paling utama ya dan sebab itulah sabar perkara utama kerana tidak mungkin seorang itu bersyukur kalau dia tidak boleh terlebih dahulu ada keupayaan untuk menerima ataupun menahan kesakitan yang datang daripada ujian tersebut. Maka kan itulah ya kalau tadi Encik Ismail saya nak sebut dan ulang pada kita semua perkataan yang sangat simple daripada Allah Subhanahu Wa Taala inna lillah ya inna lillah Ya, nampak macam simple Macam pendek sangat Tetapi kita yang terutama Saya, saya sebutkan semalam uh, Perbincangan tentang sabar Untuk sabar ini Adalah lebih aula Bagi orang yang sekarang Dia rasa dia tidak sedang diuji Secara direct Kerana dia sedang menyiapkan diri dia Ya sebab kalau ketika diuji di dan dia tidak ada bekalan ini, maka saya pada masa itu payah untuknya bersabar. Maka kan itu insyaAllah kita sabar untuk jumpa lagi lepas daripada ini. Teruskan bertasbih, berzikir dalam keadaan ketenangan di pagi yang sangat mulia ini. Alhamdulillah, uh, rakan penonton yang saya hormati dan saya kasih sayang bersama lagi kita dan kita sedang uh, membincangkan perkara yang masya Allah yang mesti ada dalam diri kita untuk kita hidup di atas muka bumi dan bila kita melepaskannya maka akan berlakulah satu bala yang datang pada kita akan hilang ketenangan akan hilang ketenteraman dan perkara ini bukan menjadikan kita lebih baik tetapi lebih buruk lebih buruk walaupun mungkin kita kata kalau saya tak sabar habis engkau tetapi sebenarnya kalau kita tak sabar habis aku jadi sebab tu masya-Allah kita kena tetap ada sifat dan sikap ini sebab itulah tadi sebelum kita berhenti rehat kita sama-sama menyebutkan bahawa kalimah inna lillah ya kita kita ambil satu yang Allah berikan kepada kita satu satu ubat yang terkuat daripada Allah ya untuk sampaikan kepada kita apabila seorang diuji alladhina idza asabat hum qalu inna lillah dia kena kata inna lillah kenapa sebab uh, kita tahu ucapan inna lillah cuma yang penting sekarang ni ya, rakan penonton yang saya kasih sekalian jangan kita berfikir bahawa oh Lepas ni kita inna lillah, inna lillah wa inna Allah memberitahu sesuatu perkara itu mesti di sebalik satu perkara itu satu kefahaman. Ya. Mesti kita faham satu benda dan bila kita sebutkan satu benda yang kita faham berbeza dengan kita menyebut satu perkara tanpa kefahaman. Kerana itu, orang yang menyebut inna lillah, ya, kami ini adalah untuk Allah. Kami ini adalah uh, milik Allah subhanahu wa ta'ala ayat itu pendek saja ya tetapi itu jadi doa ya, rakan penonton sebab tu nabi sallallahu ya, alaihi wasallam apabila ya, salah seorang daripada isteri baginda ditimpa dengan ujian dan kesengsaraan pada masa ketika itu maka nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan mengijazahkan untuk menyebut kalimah inna lillah wa inna ilahi rajiun maknanya supaya supaya kita sedar kenapa sebab hakikatnya ya, satu benda kalau kita tengok dan kita perhati apabila kita tahu tentang sesungguhnya kita ini dari Allah. Kita ini adalah kerana Allah, maka sikap kita jadi berbeza automatik ya. Okey, kita ada pemanggil berikutnya, silakan. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abdul Osman Desraman. Okey. Oh. Ah. Ah. Ah, ya. Ni, ustaz. Ya. Ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi tandingnya. Hmm. Seharusnya dia jadi ikutan. Uh, manusia ni lemah, ustaz. Yeah. Apabila diuji dengan kekayaan, kuasa, dia lupa diri. Bila dia uji dengan kemiskinan, dia buruk sangka hmm. dengan Allah. Bila ditimpa musibah, dia mengeluhkan, hmm. salahkan takdir. Hmm. Apakah persediaan kita jika dia uji iman kita itu? Jika tiada ketahanan diri, ianya boleh menjurus kepada hilang segala-galanya. Hmm. Hmm. Kita terang Ustaz, terima kasih. terima kasih. Terima kasih dan terima kasih kepada Encik Abdullah daripada Saramban, ya, yang insyaAllah bersama dengan kita inginkan supaya perbincangan kita ini dengan lebih mendalam dan uh, menjadikan Rasulullah itu sebagai role model ya. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala kata sabarlah kamu. Dan macam mana saya kena sabar kalau saya balik tanya kepada Allah, ya Allah, saya nak sabar tak mana ya Allah? Seperti sabarnya ulul azmi minar rusul kata Allah seperti sabarnya para ulul azmi dan kemuncak daripada seluruh ulul azmi itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bagaimana kita nak capai ke tahap itu? Ya, bagaimana apa persediaan yang kita kena ada? Sebab itulah Allah lahirkan Rasulullah, cipta Rasulullah seperti manusia biasa, ya. Kalaulah Rasul itu malaikat, tentu kita akan kata Allah malaikat okeylah, ya, ya, tak ada masalah. Tapi aku ni manusia. Dak dak, Nabi pun manusia aku sakit, Nabi pun sakit. Dan Nabi-Nabi yang lain, Masya Allah, setengah daripada setengah daripada setengah mereka, Ya Allah, menanggung kesakitan jauh lebih teruk daripada kita. Ya ya Allah, aku tak ada duit. Ya Allah, miskin. Ya Allah, semakin. Ya Allah, ha, kan? <laughs> Makan pun sebekut dia pagi tadi. Masya Allah, ada Nabi yang jauh lebih miskin berbanding kita. Hartanya apa dia? Apa aset dia ada? Tempurung. Ya, sikat saja ada contoh macam Nabi Allah Isa AS. Masya Allah nak ceritakan semua benda itu. Masya Allah semua. Dan ada pula tadi Cik Abdullah kata ada orang yang ditimpakan kekayaan. Ya, Itu juga ujian. Itu juga adalah ujian untuk sejauh mana dia boleh sabar dengan kekayaan sampai dia tak lupa diri. Allah tunjukkan tentang Nabi Allah Sulaiman. Nabi Allah Sulaiman, masya Allah, ya kekayaannya bukan sekadar boleh berhubung dan berinteraksi dengan pengikut-pengikutnya, dengan tentera bala tenteranya, hayawan bahkan makhluk Allah yang lain boleh accept terima mesej yang disampaikan oleh Nabi Allah Sulaiman. Cuba bayang kalau kita ada ya. Hari ini Masya Allah. Kalau lepas ni nak program nak pergi ke Johor sebagai contoh. Masya Allah. Angin tolong lepaskan saya ke Johor. Lepas kat sana Masya Allah. Cuba bayang penguasaan terhadap komunikasi yang hebat pada Nabi Sulaiman. Tapi sabar. Sabar dalam mengawal diri dia. Oh, aku hamba Allah. Hada min fadli rabbi. Setiap kali datang perkara, maka datang kepada dia. Ini tak lebih daripada lebihan daripada Tuhan. Hak utamanya iman. Hak utamanya tunduk. Hak utamanya patuh kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi sebab itulah Encik Abdullah yang saya kasihi dan semua rakan penonton yang saya hormati dan yang saya kasihi sekalian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan sebab dalam nabi dalam hati nabi yang pertama dan hati semua para rasul sebab dia tahu dengan jelas kedudukan dunia kedudukan akhirat yang kita confirm kena pergi kita ni dalam keadaan jerebu tak berapa nampak mana akhirat, dunia. Jadi tak jelas sangat mana lebih utama. Maka dengan sebab itulah jerebu dalam hati yang menutup pandangan akhirat. Inilah yang menjadikan, Masya Allah, kita tak berapa nak lihat akhirat. Sebab itu bila kita tak berapa nak lihat akhirat. Macam para Nabi, maka dunia ni Masya Allah segala-galanya bagi kita. Ya? Saya sebut ni pada diri saya ni ya? untuk kita kongsikan bersama. Kenapa? Sebab kita rasa dunia ini segala-galanya, masya Allah. Sebab itulah bila dunia ini segala-galanya dengan sebab rasa itulah yang kemudian mendatangkan sakit pada kita. Beli kereta baru. Ya, beli kereta baru, Alhamdulillah. Ya, kawan yang beli, baru beli senyum je, ya, Masya Allah. Alhamdulillah. Masya Allah bangun pagi tengok bercala sedikit. Apa jadi pada orang yang baru beli kereta baru calah sikit cak kereta dia Allahu akbar. Ha nampak ya sebab kita sayang sangat pada kereta itu. Dan bila kita sayang sangat apa jadi? Masya-Allah tak boleh tidur malam Allah taala macam eh Cuba kita fikir Masya Allah Kereta ni Insya Allah kita nak pakai 10 tahun lagi Bukan satu cala je Berpuluh-puluh cala duk ada 100 cala pun ada Nak risau apa Nampak Tapi kalau dah mula sampai pada tahap cinta Dosnya tinggi ha, Sebab itulah Masya Allah Pada masa itu Masya Allah Sedikit saja Sampai satu kisah yang saya, saya, saya baca Tentang satu kisah ya Seorang ayah ni beli kereta baru Masya Allah Bangun pagi esok Tersentak dan terkejut Kenapa Cala penuh pada kereta Siapa yang calah anak umur 3 tahun bawa wang syiling tak tarik macam tu. Apa jadi pada ayah? Ambil panggil anak pukul tak cukup puas hati, ambil tangan anak, ambil pembaris besi, titik tangan anak nak bagi tahu ajar kamu jangan jadi macam ni terhadap harta ayah. Masya-Allah nak didik, nak tarbiah. Pergi kerja, bila pergi kerja masya-Allah dapat panggilan daripada rumah. Dia tak angkat sebab geram lagi pada anak dia. Malam tak nak pulang sebab marah lagi pada anak dia. Panggilan daripada hospital. Bergegas pergi. Kena duduk depan. Doktor tunjuk semua X-ray dan semua apa yang doktor dapat. Dok doktor tahu apa dia? Tangan anak saudara perlu dipotong. Kenapa? Oh, dia punya kuman dah masuk dalam dia punya sum-sum tulang pada ketika itu. Maknanya, Masya Allah, kenapa sampai seorang ayah lupa tentang nilai anak? Kenapa? Sebab ketika itu jerebu. Sebab sayang sangat pada kereta baru kita merelit nanti nak tunjuk pada kawan-kawan kita. Maka Masya Allah, kenapa kita sakit hakikatnya? Sebab kita lupa semua ini adalah milik Allah. Ya? Jadi Insya Allah, Alhamdulillah. ada pemanggil, silakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Ustaz Alhamdulillah. Terima kasih. Encik Abdul Halim bin Abdullah dari Pesan Berak Pulau Pinang Ustaz. Encik Halim ya. Encik ya, Halim, Halim. Allah. Encik Abdul Halim Masya Allah. Ya, tentang ni kan, macam kita kena satu musibah, kesakitan Ustaz. Ya tapi kita tak minta dekat Allah, kita tak sujud dekat dia, tak doa dekat dia. Mm -mm. Tapi kita minta dekat bomo lah, macam oh, bomo kan contohnya. Allah, Allah. Adakah apa hukumnya kita Ustaz? Kita masyarakat, tak minta dekat Allah, kita minta dekat masyarakat. ni bomo ni lah. Mm -mm. Ya, terima kasih ya. Ustaz. Terima, terima kasih. Alhamdulillah. Ya. Panggilan yang sangat bersifat natural daripada Pulau Pinang dengar bunyi kokok ayam tadi kuat no kokoknya ya sampai ke KL dengar ya. Alhamdulillah ya. Maknanya Cik Abdul Halim terima kasih ya kerana sekali lagi membongkar supaya kita dapat membincangkan tentang meneroka sabar ni sebab kita nak benda ni kita nak ni kita tak nak jadi orang yang masya Allah tak sabar dan akhirnya tak tenang dan akhirnya kita buat perkara yang salah dan silap ya uh, Cik Alim kemukakan tadi bagaimana orang yang apabila ditimpa musibah ya sakit contohnya ataupun hilang barang ke mana dalam kepala dia datang first sekali lagi ya first yang datang dalam kepala dia tok bomoh uh, ha ni tok bomoh ni masalah ya maka masya Allah Maka dia jumpalah Tok Bomo. Eh, ha, the best of Bomo ni Masya Allah dia pandai pula kononnya baca-baca tengok mentera dan baca segala macam oh dia bukan orang lain ni ni adik beradik juga buat ni pakai baju hitam ni Masya Allah ha, nah, semua orang pakai baju hitam Masya Allah dia mula dah dia tengok semua orang pakai baju hitam ya, inilah orang yang buat dia ni jadi Masya Allah semua yang saya kasih sekalian sebab tu dalam Islam ya kalimah innalillah yang kita sebutkan tadi betul-betul ya Cik Abdul Halim yang saya kasihi Kalimah Innalillah itu betul-betul merupakan perkara yang menjadi pedoman bagi manusia. Ya? Apabila kita diuji, ya, seluruh ikhtiar kita. Ya, sebab tu ada benda yang sangat unik dan menarik dalam Islam ni adalah apabila kita diuji, kita mesti yakin dan berserah kepada Allah seratus per seratus. Ya? Kita kena serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wajib berserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi ada satu perintah lagi adalah wajib berikhtiar. Ya? Wajib berikhtiar. Kalau saja-saja tak nak berikhtiar, kenapa? Saja-saja. Maka hukum berdosa sebab Allah kata, jangan kamu biarkan diri kamu uh, masuk dalam kecelakaan. Jadi sebab itu, Masya Allah, antara dua wajib inilah kita berada dan bertindak. Maka sebab itu, untuk makluman Cik Abdul Halim yang saya kasihi, ya, bukan hanya Tok Bomoh sebenarnya. Kalau kita pergi pada doktor, yang betul, qualified dan segala macam. Dan kita kata, doktor, kepada engkau lah saya serahkan. Ha. Apa hukum pada ketika itu? Juga tergelincir ketika itu sebab dia tidak berserah kepada Allah Subhanahu SWT. Sebab tidak ada benda dan tidak ada tempat yang kita boleh berserah pada hakikatnya. Ya? Oh, ada orang kata pergi pada doktor itu atau bomoh itu, orang boleh sembuh? Tanya berapa orang dia boleh sembuh. Seribu orang datang. Seribu orang boleh sembuh tak? 999. Kenapa seorang tak sembuh? Sebab nak sedarkan bukan bomo yang menyembuhkan. Bukan doktor yang menyembuhkan. Ada lagi di atas yang mempunyai kuasa. Cuma diizinkan sebab kamu dah ikhtiar. Kamu duduk atas muka bumi. Aku bagi sakit. Aku bagi ubat. Kamu kena us usaha dan ikhtiar untuk cari orang yang faham tentang ubat. Dan ubat tersebut bukan pada pil. Bukan pada drug. Bukan pada apa. Apa saja kalau Allah izin boleh menjadi ubat. Ini keyakinan. Sebab bila kita berserah kepada Allah SWT. Maka Maka sebab tu inna lillah adalah langkah pertama. Supaya jangan kita tu pergi kepada penyerahan kepada perkara lain. Dan perkara ini sangat berbahaya. Ya? Sangat berbahaya apabila ada dalam perasaan kita ini terhadap dunia ini. Sebab dunia ini makhluk. Dan makhluk ciptaan macam kita juga. Ya? Bomoh ke, doktor ke dan segala macam adalah semua makhluk macam kita. Ya? Dan ada yang khalik di atas. Kenapa kita tidak terus rujuk kepada khalik tersebut? Tapi Allah kata tak kamu perlu juga berikhtiar. Maka sebab itu Allah memberikan sedikit ilmunya pada si Fulan. Memberikan sedikit ilmunya kepada si Fulan untuk kerahmatan bagi manusia yang hidup di atas muka bumi. Yang bumi ini sekali lagi adalah merupakan darul balak wal intihan. Sebab Allah nak uji kita. Allah nak berikan ujian ini. Maka kan itulah Cik Alim yang saya kasih sekalian. Bagi kita penyerahan total pada Allah. Merasai dalam diri kita betapa Allah Subhanahu Wa Taala adalah tempat aku berserah ya Allah dan bertanya dan memohon harap maka pada ketika itu kita tidak akan tergelincir insya-Allah ya. Jadi sebab tu bila saya katakan tadi sebelum uh, panggilan daripada yang saya kasih Encik Halim Abdul Halim tadi maknanya kita kena jaga dos jaga dos cinta dunia itu ya. Berharap kita bergantung kepada benda yang boleh hilang pada bila-bila masa. Ini latihan yang perlu kita buat. Ini yang perlu kita buat dalam tenang kita insya-Allah dalam zikir kita dalam tasbih kita. Jangan ke mana-mana. Kita jumpa lagi insya-Allah. Alhamdulillah ya uh, bertemu sekali lagi rakan penonton yang saya hormati dan saya kasih sekalian ya. Uh, sedar tak sedap pembincangan kita dah makin sampai ke hujung dan kemudian kita telah melihat beberapa sudut-sudut yang kita kena lihat untuk supaya kita boleh merujuk dan rujukan itu biarlah kepada apa yang Allah sebut dalam al-Quran, apa yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga insya-Allah kita boleh menjadi manusia yang sebenar-benarnya. Manusia yang boleh menghadapi, ya, yang kita boleh uh, selarikan, ya, dengan keadaan sekeliling kita. Selari juga dengan kehendak pencipta seluruh perkara. Ya. Allah cipta kita dan apa yang kita kerjakan. Wallahu khalaqakum wa mata'malun, kata Allah. Allah cipta kamu dan apa saja yang kamu kerjakan. Maka kan itu perkara inilah yang kita perlu sedar dan... Jadilah, ya, rujuklah kepada Al-Quran. Jadikanlah Al-Quran ini sebagai perkara yang akan mendekatkan kita. Supaya kita ada kekuatan, kekuatan yang baik sebelum ditimpakan ujian itu dan ujian tersebut makin besar. Ya. Saya sebut besar. Allah tak uji seseorang. Melainkan Allah tahu dia mampu melakukannya. Satu perkataan klise. Biasa kita dengar. Ya. Tetapi pada saat kita kena Allah Akbar. Berair mata kita. Pedihnya rasa. Masya Allah. Tak naknya kalau boleh nak menelan hakikat itu. Tetapi sekali lagi. Adakah kita ada pilihan? Kita tidak punya pilihan sebenarnya. Maka sebab bila kita tidak ada pilihan untuk. Maka kita kena terus bersabar. Maka sebab itu Allah kata. Wahai orang yang beriman. Sabarlah isbiru wasabiru. Kamu kena sabar kata Allah. Maknanya sabar yang Allah perintahkan kepada kita ada dua ya. Yang pertama apabila perkara tersebut datang kepada kita ya, maka kita mesti ada keupayaan. Ha, semalam bagaimana kita nak melepaskan keupayaan kita kena tengok betul-betul jangan ada elemen lain sebab kalau ada kita tambah dengan elemen lain, maka ketika itu satu ujian yang kecil kita zoomkan dia, zoomkan dia, zoomkan dia masya-Allah. Uh, buah oren, limau mandarin itu kalau kita zoom-zoom sebesar planet Marek. Dan kemudian Masya Allah bila dah sampai sebesar planet Marek kat mana? Dalam minda kita. Dan kemudian kita rasa Masya Allah beratnya ujian ini sebenarnya dah kita kena zoom out balik. Tengok-tengok-tengok. Sebab itulah Allah kata kamu mampu. Dan apatah lagi ya dalam kajian psikologi bagi tahu ya manusia ni kalau tengok ratio. Apabila kita kena satu ujian, kesakitan ataupun apa saja. Sebenarnya manusia ni hakikatnya ada dua ya. Satu jasad lahir, satu adalah yang dalaman yang dalaman itu apabila seseorang terkena satu-satu sakit pada zahirnya ya atau satu-satu ujian pada zahirnya ya sebenarnya ya 30% kena pada fizikalnya 70% kena kepada semangat dia kena pada harapan dia jadi sebab tu masya-Allah Artinya, lebih besar hak dalam itu. Sebab itulah apabila kita berjaya merawat hak dalam itu, ramai orang boleh berhadapan dengan satu-satu ujian sebab dia berjaya. Dia tahu bahawa ujian ini aku boleh hadapi sebenarnya dengan syarat aku tidak membawa elemen-elemen yang menjadikan kita teruk. Kita ada pemanggil, silakan. Assalamualaikum, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak bertanya Ustaz ni, um, kita bersama apa ni? Dalam Siapa dalam... pemanggilan Encik Ridwan? Encik ya? Muhammad bentung bahang itu ya. Bentung, okey Ya. Ya. Okay. Saya tanya, dalam konteks mendaulatkan Islam ni lah. Mm. Sekarang, kalau hmm. kita ni sebagai umat Islam. Ya. Yeah. Islam tercabar, dicabar. Mm, -mm. ini diperlekedit. Mm. Kita ada kemampuan untuk mengganti mereka yang uh, mem, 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 mem Islam ni. Hmm. -mm. Orang kata kita kena sabar, mm -mm. ya, dia Islam juga. Hmm. -mm. Ya. <laughs> Bolehkah? Mana konteks Sabar tu kita apply dalam benda yang kita ada kemampuan untuk ganti dia kepada hmm. takmau kepada Islam. Okey. Ya, Ustaz, kita nak tanya Assalamualaikum. Ya, salam oh Allah. Ya, satu soalan yang saya kira baik daripada Encik uh, Ridwan ya, uh, menceritakan tentang had-had kesabaran ya, uh, terhadap orang-orang yang mungkin uh, pada kita dia adalah seorang yang mungkin tidak taat kepada Allah ya. Uh, bagi kita orang yang tidak memenuhi piawai yang sepertinya yang seperti kita telah tetapkan ya. Jadi uh, sekali lagi ya adakah kita perlu sabar ya? Baik, jawapannya adalah kita perlu sabar sebab balik pada hakikat makna sabar tadi daripada keupayaan untuk kita berhadapan dengan satu-satu keadaan dan situasi sehingga keadaan kita itu tidak mencanggahi, melanggar daripada akidah, syariah dan akhlak ya sebab kalau kita tak katalah kita hilang sabar apa jadi setengah daripada setengah orang apabila diuji masya-Allah dia marah Tuhan ya kenapa Tuhan tentukan macam ni kenapa Allah macam ni macam ni ya kemudian dia akan kena pada syariah ya mungkin dia akan abaikan syariah dan segala macam dan begitu juga akhlak jadi uh, persoalan sabar ya kalau kita nak cakap sekarang ni kita kita nak asingkan ataupun kita nak kita nak nampakkan betul persoalan sabar adakah saya perlu bersabar jawapannya kita perlu bersabar Kenapa? Sebab adakah pilihan lain, pilihan lain sebenarnya? Tak. Tetapi, oh saya nak buat tindakan ini. Tindakan itu tidak ada kena-mengena dengan sabar tadi. Tetapi, tindakan akan penuh hikmah apabila dalam dada kita ada kesabaran. Ya, Dia tidak boleh macam rangkum menjadi macam, oh saya dah hilang sabar dan kemudian adakah saya patut bersabar? Tak, tak. Sabar tetap kena ada. Tetapi kemudian bagaimana saya nak bertindak? Ya. Apabila kita waras. Sebab Allah Subhanahuwataala saya sebutkan tadi bahawa apabila orang itu bersabar ya. Sebab tu dalam ayat tadi pun yang kita bacakan di permulaan itu adalah seseorang itu akan menjadi pemimpin apabila ada kualiti kesabaran dalam dirinya. Maknanya kalau kita melihat satu yang tak betul, maka kita perlu lebih sabar. Sabar yang macam mana? Allah kata Allah Subhanahuwataala kata sabar sekira-kira ya orang yang tidak baik itu boleh menerima kebaikan yang kamu bawa sampai tahap itu sebab Allah kata isbiru wasabiru ya atas wazan fa'ala yufa'ilu mufa'alatan sabara isabir musabaratan maknanya pada saat kita dengan dia berlawan sabar siapa lebih sabar okey saya nak sabar untuk sampaikan ini ya kamu kena solat ini yang kamu kena buat ya oh bagaimana saya kena sabar saya kena menerima bukan menerima kamu punya kebatilan kamu punya kedosaan tidak tidak tetapi menerima bahawa kelemahannya dan kemudian kita tampil dengan contoh, kita tampil dengan alternatif, kita tampil dengan perkara sampai akhirnya dia kata oh ya sungguh, sampai orang lain kata ya sungguh. Dan apabila kita hilang kesabaran ini, ya, kita hilang kesabaran ini, ya, maka akhirnya tak sedar dalam keadaan cita-cita kita baik, maka pada ketika itu hilang akhlak kita, ya, hilang kesabaran dari sudut cakap kita. Dan pada ketika itu masya-Allah adakah menguntungkan kita? tidak menguntungkan. Jadi sebab tu balik-balik pada inna lillah. Ya? Kita ini bagi Allah dan aku berjuang kerana apa? Bagi Allah juga kerana Allah tidak kerana lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itu memang betul rupanya apabila kita memahami sesungguhnya kalimah inna lillah itu dijawab semua persoalan tentang sabar. Ya? Jadi sebab itu Encik Ridwan yang saya kasihi, sangat baik untuk kita lihat, sangat baik untuk kita perhatikan bahawa sebenarnya kalau bertanya tentang sabar, setiap saat kita perlu bersabar. Setiap saat kita perlu bersabar, tetapi sabar itu memberi jalan. Oh, rupanya ini jalan dan cara untuk aku selesaikan masalah. Ini cara dan caranya dan bukan hanya bila kita tidak sabar, kita menutup jalan kita. Insyaallah Allah kita mohon pada Allah Allah membantu kita. Mari kita sama-sama menadah tangan, bermohon pada Allah memberikan hidayah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan dzakirin, hamdan mustaghfirin, hamdan yuafi ni'mahu wa mazidah. Ya Allah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azim sultanik Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna tibaa Ya Allah perlihatkanlah kepada kami ya Allah mata kami ya Allah rasa kami pendengaran kami ini ya Allah kebenaran itu ya Allah sebagai sebuah kebenaran ya Allah dan rezekikanlah kami untuk mampu mengikuti kebenaran itu ya Allah wa arinal batila batilan warzuqna jtinabah Ya Allah dan perlihatkanlah kami ya Allah kebatilan itu sebenar-benarnya sebagai sebuah kebatilan kami mampu melihatnya ya Allah kami mampu mendengarnya Ya Allah. Kami mampu Ya Allah merasainya Ya Allah. Dan kemudian rezekikanlah kami untuk menghindarinya Ya Allah. Sayangilah kami, saudara kami, rakan kami Ya Allah. Mak kami ayah kami Ya Allah. Berilah mereka kerahmatan yang seluas luasnya dan sebaik-baiknya Ya Allah. Dan seluruh daripada kami mendapat rahmat yang tidak pernah putus daripadamu Ya Allah. Sesungguhnya engkau maha sabar sesungguhnya engkau maha pendengar, sesungguhnya engkau maha melihat dan sesungguhnya engkau maha pengampun dan maha penerima Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Rabbana zalamna وأن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين Alhamdulillah rakan penonton yang saya kasihkan habis kita setakat ini InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada hari esok bi izni bi izni rabbil halq semoga kita mendapat kemanfaatan amin amin ya rabbal alamin wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh